Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua di luar sana. Kali ini bersama saya akan saya kongsikan informasi Islamik bertajuk wanita penghuni neraka. Marilah kita bersama-sama menjadikan ia sebagai renungan dan muhasabah diri untuk menjadikan kita lebih baik lagi daripada hari ini. Okey, kita teruskan dengan uh, tazkirah saya ini. Okey. Okey, kenapa? Persoalannya, kenapa wanita ramai menjadi penghuni neraka? Kenapa penghuni neraka ramai golongan wanita? Okey, mari kita bersama-sama kita tengok kenapa ya, tengok apa sebabnya menjadikan keadaan begitu. Okey, kita tengok tajuk dia, kenapa wanita ramai masuk neraka? Kenapa penghuni neraka ramai wanita? Informasi Islamik Okey, tazkira, renungkan dan muhasabah diri. Sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Suatu perkara yang pasti bahawa syurga dan neraka adalah dua tempat balasan yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Syurga diciptakannya sebagai tempat tinggal yang abadi bagi kaum muslimin dan muslimat manakala neraka sebagai tempat tinggal bagi kaum musyrikin, musyrikat dan pelaku dosa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah melarang darinya. Setiap Muslim yang mengerti keadaan syurga dan neraka tentunya sangat berharap untuk dapat menjadi penghuni syurga dan terhindar jauh daripada api neraka. Inilah fitrah. Membicarakan tentang neraka dan penghuninya yang mana majoriti penghuninya adalah wanita kerana sebab-sebab yang akan dijelaskan nanti. Sebelum kita mengenal wanita-wanita penghuni neraka, alangkah baiknya jika kita menoleh kepada peringatan-peringatan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran tentang neraka dan azab yang tersedia di dalamnya dan perintah untuk menjaga diri daripadanya. Allah SWT berfirman yang bermaksud Hai orang-orang beriman Peliharalah dirimu dan keluargamu Dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu Penjaganya malaikat-malaikat yang kasar Yang keras yang tidak mendurhakai Allah Terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengejarkan apa yang diperintahkan surah At-Tahrim ayat 6 seterusnya Imam At-Tabari yakni rahimallahu Menyatakan di dalam tafsirnya Ajarkanlah kepada keluargamu Amalan ketaatan yang dapat menjaga diri mereka dari neraka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu juga menafsirkan ayat ini Beramallah kamu dengan ketaatan kepada Allah Takutlah kamu untuk bermaksiat kepadanya Dan perintahkan keluarga kamu untuk berzikir Nescaya Allah menyelamatkan kamu dari neraka masih banyak tafsir para sahabat dan ulama lainnya yang mengajurkan kita untuk menjaga diri dan keluarga dari neraka dengan menjadikan amalan soleh dan menjauhi maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam surah lainnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud peliharalah dirimu dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang kafir surah Al-Baqarah ayat 24. Sahabat yang dimuliakan, begitu pula dengan ayat-ayat lainnya yang juga menjelaskan keadaan neraka dan perintah untuk menjaga diri daripadanya. Kedahsyatan dan kengerian neraka juga dinyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya baginda bersabda yang bermaksud api kamu yang dinyalakan oleh anak cucu Adam ini hanyalah satu bahagian dari 70 bahagian neraka Jahannam. Jikalau api dunia saja dapat menghanguskan tubuh kita, bagaimana dengan api neraka yang panasnya 70 kali ganda dibandingkan dengan panas api dunia? Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita dari api neraka. Wanita penghuni neraka. Okey, kita sampai ke tajuk yang akan kita bincangkan. Okey, mengenai hal ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang bermaksud Aku melihat ke dalam syurga, maka aku melihat kebanyakan penghuninya adalah fukara, orang-orang fakir. Dan aku melihat ke dalam neraka, maka aku menyaksikan kebanyakan penghuninya adalah wanita. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini menjelaskan kepada kita apa yang disaksikan oleh Rasulullah SAW tentang penghuni syurga yang majoritinya adalah fukara para fakir miskin dan neraka yang majoriti penghuninya adalah wanita. Tetapi hadis ini tidak menjelaskan sebab-sebab yang menyebabkan mereka dimasukkan ke dalam neraka dan menjadi majoriti penghuninya. Namun demikian, sebab-sebab tersebut disebutkan dalam hadis lainnya. Di dalam kisah solat gerhana matahari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya melakukan solat gerhana padanya dengan solat yang panjang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat syurga dan neraka. Ketika baginda melihat neraka, baginda bersabda kepada para sahabatnya. Dan aku melihat neraka, maka tidak pernah aku melihat pemandangan seperti ini sama sekali. Aku melihat kebanyakan penghuninya adalah kaum wanita. Para sahabat pun bertanya, mengapa demikian wahai Rasulullah? Baginda SAW menjawab, kerana kekufuran mereka, Kemudian ditanya lagi, apakah mereka kufur kepada Allah? Begini menjawab, mereka kufur terhadap suami-suami mereka. Kufur terhadap kebaikan-kebaikannya, yakni suaminya. Kalaulah engkau berbuat baik kepada salah seorang di antara mereka selama waktu yang panjang, kemudian dia melihat sesuatu pada dirimu yang tidak dia sukai, yang dia akan berkata, aku tidak pernah melihat sedikit pun kebaikan pada dirimu. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW menjelaskan tentang wanita penghuni neraka. Baginda bersabda dan wanita-wanita yang berpakaian tetapi hakikatnya mereka telanjang. Melenggok-lenggokkan kepala mereka keras sombong dan berpaling dari ketaatan kepada Allah dan suaminya. Kepala mereka seakan-akan seperti bonggol unta. Mereka tidak masuk syurga dan tidak mendapatkan wanginya syurga padahal wanginya boleh didapati dari jarak perjalanan sekian dan sekian. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Dari Imran bin Husin dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesungguhnya penduduk syurga yang paling sedikit adalah wanita. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Penyebab sedikitnya kaum wanita yang masuk syurga adalah hawa nafsu yang mendominasi pada diri mereka, kecenderungan mereka kepada kesenangan dunia dan berpaling dari akhirat kerana kurangnya akal mereka dan mudahnya mereka untuk tertipu dengan kesenangan-kesenangan dunia yang menyebabkan mereka lemah untuk beramal. Kemudian mereka juga sebab yang paling kuat untuk memalingkan kaum lelaki dari akhirat disebabkan adanya hawa nafsu dalam diri mereka. Kebanyakan dari mereka memalingkan diri-diri mereka dan selain mereka dari akhirat. Cepat tertipu jika diajak kepada penyelewengan terhadap agama dan sulit menerima jika diajak kepada akhirat. Jahannam ahwa, ahwaluha wa ahluha halaman 29 hingga 30 dan atas kira halaman 369. Jika kita perhatikan keterangan dan hadis di atas dengan insaf, nescaya kita akan dapati beberapa sebab yang menjerumuskan kaum wanita ke dalam neraka, bahkan menjadi majoriti penghuninya dan yang menyebabkan mereka menjadi golongan minoriti dari penghuni syurga. Pertama, kufur terhadap suami dan kebaikan-kebaikannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan hal ini pada sabda baginda di atas tadi. Kekufuran seperti ini terlalu banyak kita dapati di tengah-tengah keluarga kaum muslimin iaitu seorang isteri yang mengikari kebaikan-kebaikan suaminya selama sekian waktu yang panjang hanya dengan sikap suami yang tidak sesuai dengan kehendak isteri sebagaimana kita, kata pepatah panas setahun dihapus oleh hujan sehari. Padahal yang harus dilakukan oleh seorang isteri ialah bersyukur terhadap apa yang diberikan suaminya. Janganlah ia mengkufuri kebaikan-kebaikan suami kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan melihat isteri seumpama ini. Sebagaimana dijelaskan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah tidak akan melihat kepada wanita yang tidak mensyukuri apa yang ada pada suaminya dan tidak merasa cukup dengannya. Hadis riwayat Nasai. Hadis di atas adalah peringatan keras bagi kaum wanita Muslimah yang menginginkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dan syurganya. Maka tidak layaklah bagi wanita mengharap, yang mengharapkan akhirat untuk mengkufuri kebaikan-kebaikan suaminya dan nikmat-nikmat yang diberikannya atau meminta dan banyak mengadukan hal-hal kekurangan yang tidak sepatutnya untuk diperbesar-besarkan. Jika sedemikian keadaannya, maka sangat tidak sesuai sekali jika wanita yang kufur terhadap suaminya serta kebaikan-kebaikannya dikatakan Rasulullah SAW sebagai majoriti kaum yang masuk ke dalam neraka walaupun mereka tidak kekal di dalamnya. Cukup sekiranya isteri-isteri Rasulullah SAW dan para sahabiah sebagai suri tauladan bagi isteri-isteri kaum Muslimin dalam mensyukuri kebaikan-kebaikan yang diberikan suaminya kepadanya yang kedua ter derhaka terhadap suami Kederhakaan yang dilakukan seorang isteri terhadap suaminya pada umumnya berupa tiga bentuk kederhakaan yang sering kita jumpai pada kehidupan masyarakat kaum muslimin. Tiga bentuk kederhakaan itu adalah yang pertama, derhaka dengan ucapan, yang kedua derhaka dengan perbuatan dan yang ketiga derhaka dengan ucapan dan perbuatan. Bentuk pertama ialah seorang isteri yang biasanya ber berucap dan bersikap baik kepada suaminya serta segera memenuhi panggilannya. Tiba-tiba berubah sikap dan berbicara kasar dan tidak segera memenuhi panggilan suaminya atau ia memenuhi tetapi dengan wajah yang menunjukkan rasa tidak senang atau lambat mendatangi suaminya. Kederhakaan seperti ini sering dilakukan seorang isteri ketika ia lupa atau memang sengaja dilupakan melupakan ancaman-ancaman Allah terhadap sikap ini. Termasuk bentuk kedahakan ini ialah apabila seorang isteri membicarakan perbuatan suami yang tidak disukai kepada teman-teman atau keluarganya tanpa sebab yang dibenarkan oleh syarak. Atau ia menuduh suaminya dengan tuduhan-tuduhan yang bermaksud untuk menjatuh dan merosak kehormatannya sehingga suaminya dipandang hina di mata orang lain. Begitu juga apabila seorang isteri meminta talak atau dikuluk, dicerai tanpa sebab syari'i atau ia mendakwa telah dianiaya atau diizalimi suaminya atau orang lain-lainnya. -lain. -lainnya. Permintaan cerai biasa ini awali-awali dengan pertengkaran antara suami dan isteri kerana ketidakpuasan isteri terhadap kebaikan dan usaha suami atau yang lebih menyedihkan lagi bila hal itu dilakukannya kerana suaminya berusaha mengamalkan syariat-syariat Allah Subhanahuwataala dan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sungguh hina sekali apa yang dia lakukan isteri seperti ini terhadap suaminya Ingatlah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita mana saja yang meminta curai pada suaminya tanpa sebab yang syar'i, maka haram baginya mencium bau wangi syurga Hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi Bentuk kedahakaan kedua yang dilakukan oleh isteri Terjadi apabila seorang isteri tidak mahu melayani keperluan batinnya suaminya Atau bermuka masam ketika melayaninya Atau menghindari suami ketika hendak disentuh dan dicium Atau menutup pintu ketika suami hendak mendatanginya Dan yang seumpamanya Termasuk dari bentuk ini ialah apabila seorang isteri keluar rumah tanpa izin suaminya Walaupun hanya untuk mengunjungi kedua orang tuanya Tindakan ini sebenarnya adalah seakan-akan seorang isteri lari dari rumah suaminya tanpa sebab syar'i demikian pula jika isteri enggan untuk bersafar melakukan perjalanan bersama suaminya mengkhianati suami dan hartanya membuka dan menampakkan apa yang seharusnya ditutupi dari anggota tubuhnya yakni aurat Menerima tetamu, tetamu tanpa izin suaminya Berjalan di tempat umum dan pasar-pasar tanpa mahram Bersegurau senda Bersenda atau berbicara Lembut-lembut penuh mesra Lemah lembut penuh mesra Kepada lelaki yang bukan mahramnya dan yang lain-lain Begitu juga apabila seorang isteri tidak mahu berdandan atau mempercantikkan diri untuk suaminya Padahal suami menginginkan hal-hal itu Melakukan puasa sunat tanpa izin suaminya meninggalkan hak-hak Allah seperti solat atau puasa Ramadan. maka setiap isteri yang melakukan perbuatan-perbuatan seperti tersebut adalah isteri yang durhaka terhadap suami dan telah melakukan maksiat kepada Allah SWT. Jika kedua bentuk keduhakan ini dilakukan sekaligus oleh seorang isteri, maka ia dikatakan sebagai isteri yang durhaka dengan ucapan dan perbuatannya. Sungguh rugi wanita yang melakukan kedahakaan ini. Mereka lebih memilih jalan ke neraka daripada jalan ke syurga kerana memang biasanya wanita yang melakukan kedahakaan-kedahakaan ini tergoda oleh angan-angan dan kesenangan dunia yang menipu. Jalan menuju syurga tidaklah dihasi dengan bunga-bunga yang indah melainkan dipenuhi dengan rintangan-rintangan yang berat untuk dilalui oleh manusia kecuali orang-orang yang diberi keteg ketegaran iman oleh Allah tetapi ingatlah di hujung jalan ini ada syurga yang Allah sediakan untuk hamba-hambanya yang sabar menempuhnya ketahuilah pula bahawa jalan menuju ke neraka memang indah penuh dengan syahwat dan kesenangan dunia yang setiap manusia tertarik untuk menjalaninya. Tetapi ingat dan sedarlah bahawa neraka menanti orang-orang yang menjalani jalan ini dan tidak mahu berpaling darinya semasa ia hidup di dunia. Hanya wanita yang bijaksana lah yang mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wataala dan meminta maaf kepada suaminya dari kedahakaan-kedahakaan yang pernah ia lakukan. Ia akan kembali berusaha mencintai suaminya dan sabar dalam mentaati perintahnya yang ketiga tabaruj yang dimaksud Entah tabarus ialah seorang wanita yang menampakkan perhiasannya dan keindahan tubuhnya. Serta apa-apa yang wajib ditutupnya dari pandangan lelaki bukan mahramnya. Hal ini kita dapati pada sabda Rasulullah SAW tentang wanita-wanita yang berpakaian tapi hakikatnya telanjang. Disebabkan pakaian yang mereka yang pakai tipisnya berkeluar ketat menampakkan bahagian tubuh tertentu tidak menutup aurat seperti yang dilaku, berlaku di dalam masyarakat kita sebagaimana yang dihuraikan oleh Ibn, Ibnul Abdul Bar rahimahullah ketika menjelaskan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut Ibnul Abdul Bar menyatakan wanita-wanita yang dimaksudkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang memakai pakaian yang tipis yang menampakkan tubuhnya ataupun yang menu menunjukkan bentuk tubuhnya dan tidak menutupinya maka mereka adalah wanita-wanita yang berpakaian pada zahirnya dan telanjang pada hakikatnya Mereka adalah wanita-wanita yang suka dan amat gembira apabila berjaya menampakkan perhiasan mereka. Padahal Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah melarang hal ini dalam firman-Nya yang bermaksud dan janganlah mereka menampakkan perhiasan dan perhiasan mereka surah an-nur ayat 310 imam az-zahabi rahimallah menyatakan di dalam kitab al-kabair termasuk dari perbuatan-perbuatan yang menyebabkan mereka dilaknat ialah menampakkan hiasan emas dan permata yang dipakai oleh mereka memakai minyak wangi dengan seumpamanya jika mereka keluar rumah dengan perbuatan seperti ini bermakna mereka secara tidak langsung menyeret kaum lelaki ke dalam neraka kerana pada diri kaum wanita terdapat daya tarik syahwat yang sangat kuat yang dapat menggoncang keimanan yang kukuh sekalipun apalagi iman yang lemah yang tidak dikuatkan dengan ilmu Al-Quran dan As-Sunnah. Rasulullah sendiri menyatakan di dalam hadis yang sahih bahawa fitnah yang paling besar, yang paling ditakutkan oleh kaum lelaki adalah fitnahnya wanita. Sahabat yang dirahmati Allah, Sejarah sudah membuktikan bahawa betapa banyak tokoh-tokoh dunia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala hancur hanya disebabkan pujuk rayu wanita. Bahkan berapa banyak persaudaraan di antara kaum muslimin terputus hanya disebabkan wanita. Berapa banyak anak yang berhaka kepada ibunya demi mencari cinta seorang wanita dan masih banyak lagi gejala-gejala lainnya yang dapat membuktikan bahawa wanita semua mereka ini memang layak untuk tidak mendapatkan wanginya syurga. Hanya dengan ucapan dan rayuan seorang wanita mampu menjermuskan kaum lelaki ke dalam lembah dosa yang hina. Terlebih lagi jika mereka bersolek dan menambahkan tubuh mereka dan menampakkan tubuh mereka kepada kaum lelaki. Tidak menghairankan lagi jika di sana sini terjadi jenayah dan ketaliman terhadap kaum wanita. Kerana yang demikian itulah hasil perbuatan mereka sendiri. Hindarilah tabarus dan berhiaslah dengan pakaian yang disaran oleh Islam yang akan menyelamatkan kaum wanita dari dosa di dunia ini dan azab di akhirat kelak. Jangan diikut pemikiran sekuler, pemimpin-pemimpin wanita Islam yang cuba mempertikaikan hukum-hukum Allah dan mempertikaikan hak-hak wanita yang telah dinyatakan di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu berfirman bermaksud dan tinggallah kamu di rumah-rumah kamu dan janganlah kamu bertabarus dengan tabarusnya orang-orang di jahiliyah pertama dahulu. Surah Al-Ahzab ayat 33 Masih banyak sebab-sebab lainnya yang menyebabkan wanita menjadi penghuni majoriti neraka Tetapi cukuplah dengan tiga sebab ini sahaja yang dijelaskan di sini Kerana memang tiga perkara inilah yang sering kita dapati di dalam kehidupan masyarakat kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menerangkan satu amalan yang dapat menyelamatkan kaum wanita dari azab neraka. Ketika baginda selesai berkhutbah hari raya yang berisikan perintah untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu taala dan anjuran untuk mentaatinya. Baginda pun bangkit mendatangi kaum wanita. Baginda menasihati mereka dan mengingatkan mereka tentang akhirat. Kemudian baginda bersabda, "Bersedekahlah kamu semua kerana kebanyakan kamu adalah kayu api jahanam." Maka berdirilah seorang wanita yang duduk di antara wanita-wanita wanita lainnya yang berubah kehitaman kedua pipinya ia pun bertanya Mengapa demikian wahai Rasulullah Baginda menjawab Kamu banyak mengeluh dan kamu kufur terhadap suami Ya kerana kamu banyak mengeluh dan kamu kufur terhadap suami hadis riwayat Al-Bukhari bersedekahlah kerana sedekah adalah satu jalan untuk menjauhkan kaum wanita dari azab neraka semoga Allah Subhanallah Tuhan menyamarkan kita dari azabnya Amin Begitulah serba ringkas Tazkirah daripada saya hamba Allah Untuk berkongsi uh, informasi Islamik yang mana Boleh dijadikan sebagai renungan Dan muhasabah diri Untuk diri kita semua Di dalam kehidupan kita seharian Dan dalam bagi mencari Reda Allah agar kita akan dapat ditempatkan di syurga yang indah bukan di neraka jahanam alhamdulillah sekian dari saya semoga bertemu lagi dalam lain-lain informasi Islam